Install APP. Di bawah deskripsi. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Di sini saya ingin share kepada anda satu apps yang dapat membantu anda untuk anda download video tanpa sekatan. Jadi sebelum saya teruskan, anda boleh subscribe ya. Subscribe pada kolom di bawah. Jadi untuk apps yang ni, anda boleh download pada link yang saya tertera di bawah description saya ya. Ada link, anda boleh tekan di situ dan anda boleh download apps ni lah. Apps ni dapat bantu anda untuk download video tanpa sekatan daripada mana-mana laman web. Biasalah ada laman web ni dia tak bagi kita download video dan akan disekat. Jadi anda boleh download video ni untuk simpan ataupun untuk sebar lah mana-mana, tapi dengan syaratnya untuk tak nak bagi sekatan, anda perlu kabur-kaburkan video tu ataupun pendekkan video lah ya. Jadi anda boleh guna apps yang saya pastekan pada description di bawah lah. Apps ni sangat berguna untuk anda untuk mana-mana video yang anda nak download tapi tak ada sekatan. Jadi anda boleh klik di bawah pada description lah. Jadi semua ya, jangan lupa subscribe. Jika anda suka video ni, jangan lupa subscribe untuk saya, membantu saya support untuk video akan datang. Jadi terima kasih semua ya kerana menonton. Terima kasih semua. Semoga jumpa lagi di video akan datang. Semoga ini semua dapat bantuan. Terima kasih. Assalamualaikum. Jadi order apa?